Ah, sini part yang kita nak ajar cara nak setting Bluetooth lah. Okey, bila dah keluar tepi kawasan ni, tekan ni kat ujung ni. Ah, di sini ada add device, Bluetooth reset, add device. Okey, itu saja. Okey, sebelum tu dah lemah, datang dekat bed. Mohon ampun, mohon maaf ya. Kejap lagi nanti kat bed akan lepas pencokong dan juga studio ini. Oh, kuat sangat. Okey, assalamualaikum semua. Dan salam sejahtera. Hari ini saya nak ajar cara setting apa ni, Bluetooth connect to handphone lah. Okey, sekarang ni kena radio sini. Dan saya nak ajar cara nak setting Bluetooth lah. Okey, ada lambang mute ni, nampak tak lambang mute ni? Sini. Okey, tekan ni lama sikit sampai dia timbul macam ni. Ha, ini untuk setting jam lah. Nak setting jam 24 jam ataupun 12 jam. Okey, tekan sebelah sini. Ah, ini kalau nak set semula jam lah. Dia punya jam, dia punya minit. Okey, tekan lagi sini sekali. Ah, sini part yang kita nak ajar cara nak setting Bluetooth lah. Okey, bila dah keluar tepi kawasan ni, tekan ni kat ujung ni. Ah, di sini ada add device, Bluetooth reset, add device. Okey, itu saja. Okey, sebelum tu kita buka dulu Bluetooth. Okey, ini lambang Bluetooth lah. Nampak tak? Ha, lambang Bluetooth, buka setting dia. Macam saya dah connect Proton lah. Okey, saya letak tepi sini. Ini tekan add device sebelah sini ya. Tekan yang ini, add device. Okey, cari pairing. Okey. Dia akan keluar Proton lah. Proton tekan. Kita tunggu dia pairing. Okey, dah pairing. Akan keluar ni, tekan je pair. Okey, dah connect. Dah boleh dah. Okey. And then korang boleh buka. Macam saya tak ada muzik lagi, saya guna video sajalah. Pause dulu. Okey, ni saya tukar kepada Bluetooth USB, Bluetooth audio, then saya on. Okay, dah selesai. Layan dulu sekejap. Asik, iya, asik. Okey, lepas tu saya akan ajar cara nak delete tu lah, device Bluetooth tu. Okey, tekan ni lama-lama. Okey, sama juga pergi terus ke Bluetooth setting. Tekan ni, ni add device, delete device. Okey, tekan delete device. Delete Huawei. Okay, dia tak bersambung dah. Contoh saya play ya. Dah berbunyi kat handphone pula. Okay, setakat tu faham. Kalau tak ada faham, boleh tinggalkan komen di bawah. Okey, dah halang-halang tu, saya nak ajar cara setting tu lah.
jam. Jam ni 24 jam. Saya memang suka pakai 24 jam. So kalau korang nak tukar 12 jam, tekan je volume. 12 jam. Okay. And then pergi ke clock edit. Okay, dah clock edit. Nak set semula jam, tekan sini. Sini. Contoh pukul 2, pukul 14, maksudnya pukul 2, 2 petang lah. So korang pilih lah pukul 2 petang. Then sini 50 minit dia. Just tekan volume untuk tambah saja. And then settle. Okay, let's see. Mari kita lihat display. Ini dulu. Okay, dah keluar setting jalan. Okay. Terima kasih. Itu saja. Jika ada yang tak faham, boleh tinggalkan komen di bawah. Terima kasih. Semoga video kali ini bermanfaat untuk semua. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, dah selesai. Layan dulu sekejap. Asik. Iya, asik. Okay.